Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk makluman semua warga AADK, AADK akan menganjurkan satu peperiksaan khas iaitu peperiksaan peningkatan secara latihan PPSL pada tahun ini. Peperiksaan akan diadakan pada 6 dan 7 Jun 2023 bertempat di Institut Penilaian Negara INSPEN Kajang, Selangor. Peperiksaan ini terbuka kepada semua pembantu anti dadah grade S19, S22, S26 dan S28 untuk memasuki ke skim perkhidmatan penolong pegawai anti dadah grade S29 dan terbuka kepada penolong pegawai anti dadah grade S29, S32, S38 dan S40 untuk memasuki ke skim perkhidmatan pegawai anti dadah grade S41. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, kali terakhir AADK melaksanakan peperiksaan khas pada tahun 2012, iaitu pada 10 tahun yang lepas. Tetapi pada waktu itu, ia dikenali dengan terma peperiksaan kenaikan pangkat secara latihan KPSL. Terma dan syarat peperiksaan telah dipinda melalui perkeliling perkhidmatan bilangan 10 tahun 2013. AADK bertekad melaksanakan peperiksaan PSL ini sebagai salah satu inisiatif penting dalam meningkatkan motivasi, prestasi dan kompetensi warga AADK, khususnya untuk skim anti dadah. Peperiksaan PSL diiktiraf dan merupakan satu keistimewaan yang disediakan oleh pihak kerajaan untuk menggantikan syarat kelayakan akademik bagi penjawat awam yang telah dilantik dalam perkhidmatan. Peperiksaan PSL membolehkan penjawat awam untuk memohon pelantikan ke grade lantikan yang lebih tinggi walaupun tidak mempunyai syarat kelayakan akademik yang telah ditetapkan. Saya mengambil kesempatan ini mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon yang akan menduduki peperiksaan ini dan berharap semua calon telah membuat persiapan secukupnya. Saya juga mendoakan agar semua calon dapat menjawab peperiksaan dengan cemerlang. Kepada para petugas peperiksaan pula, jalankanlah tugas dengan penuh amanah dan berintegriti. Semoga semua warga AADK mengambil peluang ini dengan sebaiknya untuk kemajuan kerjaya dan organisasi. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.